Pengeluaran KWSP tambahan, ramai pencarum mungkin bersara miskin, kata Zafrul. Lebih ramai ahli kumpulan uang simpanan pekerja KWSP perlu bersara di bawah paras pendapatan garis kemiskinan PJK sekiranya kerajaan membenarkan pengeluaran tambahan, kata Menteri Keuangan Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz. Beliau berkata ia berikutan kemerosotan berterusan simpanan persaraan ahli KWSP karena ketika ini hampir separuh ahli mempunyai simpanan kurang daripada RM10.000 dan daripada jumlah ini 55% adalah bumi putra. Kalau dibenarkan pengeluaran tambahan, ia akan menyebabkan lebih ramai ahli perlu bersara di bawah paras garis kemiskinan dan juga menyebabkan beban yang besar kepada seluruh keluarga Malaysia di masa depan, terutama jika kegawatan ekonomi berlaku, katanya, ketika ditemui selepas melawat Pusat Transformasi Bandar UTC Kelantan di Kota Bahru hari ini.